Ikin Nafi lambat kahwin sebab tak cukup duit. Bayang nak buat mujizat besar-besar kan. Syarifah Sakinah didakwa suka berkhayal sebelum berlakon. Minum ke apa ke untuk macam oh hai lah macam tu. Najwa Latif jawab tuduhan bermasalah dengan bapa. Itu sudah cukup. Benji luahkan perasaan. Kenapa pula ni? Bila dah jadi, they're still turning back.